Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asyrafi anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله مولانا العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala menyatakan, bersegeralah, berlomba-lombalah untuk mendapat keampunan daripada Allah, kerana syurga yang telah disediakan oleh Allah, jikalau hendak dibandingkan pada sudut keluasan dengan hamparan muka bumi, lentangan langit yang begitu luas, tetapi tidak dapat menandingi betapa luasnya syurga Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah ta'ala menyediakan syurga itu u'iddat lil muttaqin, khusus kepada orang-orang yang bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi hadirin hadirat muslimi muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian, InsyaAllah pertemuan pada kali ini kita akan membincangkan pada satu tajuk yang diberi nama, iaitu kembali kepada fitrah ataupun kembali kepada ketenangan. Iaitu, cuba kita perhatikan, masing-masing di kalangan manusia ini ingin mencari ketenangan dalam hidup, iaitu dengan berbagai-bagai cara jalan yang diambil oleh berbagai-bagai latar belakang manusia. Ada di kalangan manusia mencari dan beranggapan ketenangan, kebahagiaan itu dapat dicapai dengan harta yang banyak. Ada orang mencari ketenangan dengan mendampingkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, iaitu sama ada dengan membaca Al-Quranul Karim, dengan melaksanakan ibadat solat-solat sunat. Ada orang mencari ketenangan dengan hadir ke rumah Allah, ke masjid. Dan ada orang mencari ketenangan dalam hidupnya dengan cara melihat muka kedua ibu bapa mereka. Lalu, namun ketenangan itu sebenarnya pada sudut zahiriyah ataupun lahiriah? Maka jawabnya, ketenangan adalah tersemak di dalam hati sanubari seseorang insan tersebut. Jadi muslimi muslimah yang dirahmati Allah sekalian, cuba kita fikirkan, mengapa timbul di dalam hati kita perasaan kasih sayang, perasaan tenang tatkala kita melihat seorang bayi ataupun seorang kanak-kanak yang kecil. Walaupun bayi itu bukan anak kita sekalipun, tetapi tatkala kita lihat kepada seorang bayi, maka akan timbul pada hati kita rasa kasih, rasa sayang, dan juga rasa tenang melihat wajah bayi tersebut. Kerana apa? Jawabnya adalah, mereka itu adalah insan fitrah. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tiap-tiap anak cucu cici Adam alaihissalam dilahirkan dalam keadaan fitrah bersih, yang mana mereka tidak terikat, di dalam hati mereka tidak ada sifat sombong, di dalam hati mereka sewaktu kecil itu tidak ada sifat hasad dengki, ingin mengumpat, tidak ada dosa-dosa, tidak ada sifat-sifat mazmumah. Dengan sebab daripada itu, kita yang melihat kepada orang yang hatinya bersih boleh menimbulkan ketenangan. Apatah lagi kita sendiri, yang mana untuk kita mencari ketenangan adalah dengan membersihkan hati kita daripada perkara-perkara tersebut. Hasad dengki, sombong, ego, mengumpat pada manusia, berbuat benda-benda yang mendatangkan dosa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah para alim ulama menyarankan kepada kita supaya banyakkanlah kita menilai diri sendiri.
yakni berilah masa yang lama untuk kita menilai diri sendiri, supaya kita tidak ada sempat, kita tidak ada masa untuk kita mengkritik, untuk kita menghina, untuk kita mencari aib, untuk kita membongkar aib orang lain. Oleh demikian itulah, dengan masa yang panjang kita bermuhasabah untuk diri sendiri, lalu kita tidak sempat untuk membuat dosa ataupun menyusahkan orang-orang lain pada sudut kemaksiatan. Jadi hadirin hadirat muslimin muslimat sekalian, begitulah manusia yang hatinya tenang, jiwanya lapang, iaitu mereka yang sentiasa melihat kebaikan dalam diri orang lain. Iaitu orang yang hatinya tenang, jiwanya lapang adalah mereka yang sentiasa melihat kebaikan dalam diri orang lain. Kata bijak pandai, dalam ketenangan adanya kekuatan. Orang yang tenang, jiwanya menang. Dalam ketenangan ada kekuatan. Orang yang benang, jiwanya benang. Orang yang tenang, jiwanya benang. Itu kata-kata bijak pandai. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, ayuh marilah sama-sama kita mendidik hati kita untuk memperolehi ketenangan dalam hidup sebelum kita mengecapi ketenangan hakiki di akhirat kelak esok, iaitu memasuki syurga Allah Subhanahu wa taala. Iaitu bagaimana? Luangkan banyak masa untuk kita menilai, bermuhasabah diri sendiri. Kita tengok bagaimana pesanan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani pernah menasihatkan semata-mata untuk menjaga hati kita daripada perkara-perkara yang maksiat. Iaitu bagaimana dia pesan supaya dalam bab bersangka baik itu adalah yang pertama sekali dia pesan, jika kamu berjumpa dengan seorang, maka yakinilah ia lebih baik daripada kita. Jika kamu berjumpa dengan seseorang, maka latihlah hati kita supaya bersangka ia lebih baik daripada kita. Dan jikalau kamu berjumpa dengan anak kecil, sangkalah, yakinilah bahawa ia tidak ada dosa dengan Allah, jikalau hendak dibanding dengan kita yang banyak dosa dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan jikalau kamu berjumpa dengan orang-orang tua, maka percayalah mereka lebih banyak bekalan amalan mereka jikalau nak dibandingkan dengan bekalan-bekalan amalan kita. Lalu ini semua semata-mata untuk melahirkan hati yang bersih, hati yang hidup dengan cahaya keimanan, hati yang hidup dengan nur hidayah Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadirin hadirat muslimin muslimat, kita kena faham bahawa keharmonian, kedamaian dunia ini bermula daripada keharmonian, kedamaian hati insan tersebut. Jikalau hati manusia tenang, selamat, damai, maka lahirlah sifat-sifat di atas muka bumi ini dengan bertebaran sifat-sifat yang mahmudah. Kita kena lihat dengan pandangan kebaikan di sebalik kejadian, kerana di situ ada hikmah dan ada pengajaran yang tidak terjangkau di dalam fikiran kita sebagai hamba. Kita kena bersangka baik dengan aturan Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan hati kita tenang dan jauh daripada sifat menyalahkan takdir. Maka daripada itu lahirlah sifat hati yang redha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Ingatlah, hati yang kotor tidak akan mampu melihat keindahan, walaupun keindahan itu ada di hadapan matanya sendiri sekalipun. Oleh demikian itu, untuk mendapat sifat hati yang tenang, maka kita kena banyak mujahadah. Kita kena berusaha keras mencari jalan supaya terhasillah hati kita ni dengan sifat-sifat yang tenang, dengan sifat yang qanaah. Seperti mana kita lihat, kita dengar satu kisah inspirasi yang terjadi kepada seekor itik. Kita lihat seekor itik berada di atas permukaan air dalam keadaan tenang, air yang tidak berombak. Keadaan itik pun tenang di atas permukaan air.
sambil menyelapi bulu-bulunya. Namun kita tidak lihat kakinya yang begitu kuat mengayuh untuk menimbangkan badannya yang berada di atas permukaan air itu. Rupa-rupanya di sebalik ketenangan seekor itik di atas permukaan air, kakinya yang di dalam air itu sedang bekerja keras untuk mencapai ketenangan. Demikian itulah juga dengan kita, untuk mencapai ketenangan dalam hidup di atas muka bumi, apatah lagi di akhirat kelak nanti, maka sedia patut kita berusaha keras di sini lagi supaya alhasilnya akan datang kita dapat mengecapi, dan hidup di dalam dunia pun tenang, di akhirat kita dapat mengecapi ketenangan. Maka yang terakhirnya, saya ingin mengajak sidang penonton sekalian untuk sama-sama kita melaksanakan beberapa perkara bagi mendidik hati kita untuk kita mengecapi sifat ketenangan, sifat qanaah, sifat kesyukuran, sifat-sifat yang baik dalam hidup kita. Sebagaimana kita perhatikan dalam satu nasyid pernah menyebut, iaitu obat hati ada 5 perkara. Yang pertama, baca Quran dengan maknanya. Yang kedua, solat malam kita dirikanlah. Yang ketiga, berkumpul dengan orang-orang yang soleh. Yang keempat, banyakkan berpuasa dan jaga kualiti ibadat puasa. Yang kelima, banyakkan zikrullah. Banyakkan zikrullah. Ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Dengan zikir kepada Allah, maka menenangkan hati kita. Maka itulah sekadar perkongsian untuk kita sama-sama mengambil ibrah dan pengajaran dan manfaat di sepanjang bulan Ramadan al-Mubarak ini. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma la yuhzamu junduk wa la yukhlafu wa'duk. نسألك باسمك الأعظم ووجهك الأكرم أن تحفظنا بحفظك وأن تكلأنا بك.